segi resminya. Maka tahun 1969, apabila toko Itayaksi yang lain, beliau menggunakan langkah beri tempat oleh ayahnya kepada Perdana Menteri yang ada sekarang ini, tempat semula. Bukan hanya di dalam parti tetapi di dalam kerajaan. Beliau telah berada di puncak setakat ini sejarah yang terpanjang di dalam institusi kepimpinan kerajaan dan parti. Ketika kepimpinan kerajaan dan parti yang lalu, 84 lah, beliau keluar kerana kononnya 4 lah tidak mengikuti bukan sahaja